Hi. Hi everyone. Hi everyone. Oh, okay, ini Mariam Safia, anak saya. So hari ini saya nak share macam mana first kali saya sedar yang anak saya ada speech delay, dan kemudian saya akan share cara-cara untuk dapatkan terapi session dengan hospital kerajaan. Nak dengar ke ibu cakap? Nak. Sebelum saya share, saya nak bagi tahu pada semua, saya bukan doktor, saya juga bukan terapis. Apa yang saya share semua ni berdasarkan pengalaman saya sebagai seorang ibu yang ada anak suspected with mild autism and speech delay. So moving on to our first point. Macam mana saya first kali sedar yang Mariam ada speech delay? Okay, sebab Mariam, dia punya first word waktu umur dia dalam 10 bulan macam tu. Dia dah start babbling. Okay, babbling. Dia dah start macam bu-bu-bu, papa-papa, mama-mama. Tapi waktu umur dia setahun 6 bulan, banyak perkataan yang dia dah tak sebut. Dia pun boleh cakap tak lebih daripada 10 perkataan. Tapi, one thing, ibu dia tak nak sebut dah. Papa, dia sebut. Dia tak lupa pun nak sebut. Tak ada masalah pun nak ingat sebut papa. Kan Mariam kan? Ya. Yeah. Okay, so kalau ikutkan development anak, boleh check daripada buku biru ataupun buku pink untuk baby girl, ataupun boleh juga Google search by setahun 6 bulan apa yang patutnya anak boleh cakap, apa yang patut anak boleh buat. Untuk Mariam setahun 6 bulan dia tak boleh cakap lebih daripada 10 perkataan. Kat situ pun dah ada red flag. Tapi saya cuma start untuk dapatkan referral letter waktu Mariam 2 tahun 3 bulan. Waktu 2 tahun sepatutnya anak dah boleh at least form ayat yang ada 2 perkataan yang bermakna. Contoh, ibu nak susu please, susu yes, yes please, no, thank you, whatever, something yang you got the idea, right? 2 perkataan, 1 ayat. Tapi Mariam 2 tahun 3 bulan dia tak boleh cakap lebih daripada 20 perkataan. Saya ada list down the words tapi saya hilang list tu somehow. Lepas tu Mariam langsung tak boleh form any sentence. This is the second point yang saya nak share, macam mana cara-cara untuk dapatkan therapy slot dengan hospital kerajaan. First thing first, bawa buku KK anak, blue book for boy and pink book for girl. Bawa buku ni pergi ke KK. So, second, request dekat nurse nak jumpa dengan doktor. Tak kisahlah waktu tu umur berapa pun, minta. Sebab selalunya by setahun 6 bulan macam tu kita dah tak jumpa doktor dah, tak silap. I might be wrong sebab saya dah terlupa. But anyway, minta dekat nurse untuk jumpa doktor. Lepas tu bila jumpa doktor, bagi tahu kat doktor semua any doubts that you have. Kalau macam misal kata takut terlupa, write somewhere. Contohnya macam saya tulis kat dalam buku. Dalam buku, sebab yelah kadang-kadang nak share time tu semua lupa kan. Yelah kita ni fikir banyak benda, especially orang yang ramai anak ke, kerja lagi semua kan. So write somewhere, list down kan apa doubts yang awak ada tentang anak-anak. Contohnya macam Mariam, saya risau dia tantrum dia teruk, sangat-sangat teruk. Nak jadikan cerita, waktu saya bawa dia pergi KK, dia menjerit, ya Allah, nangis. Tak tahu nak explain macam mana. Punyalah ramai orang kat KK tu sampai semua orang senyap sebab dia menjerit and meraung-raung dan meronta. Tak ada sebab. So mungkin it caught the doctor attention. Sebab itulah doktor suspected her with mild autism and also speech delay. So daripada situ doktor bagi 3 referral letter. Speech, occupational, ENT untuk cek pendengaran. So pergi je, macam saya sendiri, honestly saya tak rasa pun anak saya ada masalah pendengaran. Dan saya langsung tak terfikir yang anak saya ada mild autism ke apa ke. Tapi bila saya tanya kat doktor, doktor cakap dia recommend untuk buat thorough check up, so that kita tahu apa punca masalah dia. Mungkin dia sebenarnya tak boleh bercakap sebab dia tak dengar, ataupun dia tak boleh bercakap sebab dia ada tongue tie dekat lidah dia kan. So dia punya articulation tu susah nak sebut. That's the reason why kenapa dia recommend such thing. So that's it. basically that's how Mariam start with the therapy session dengan Hospital Putrajaya. One more thing. Lepas dah dapat the referral letter, I can show you some example of referral letter. Sekejap I think it's over here. Oh, okay, yes. So yes, I don't know if you guys can see this or not, but this is the referral letter that you need to bring to the hospital near to your house. Macam saya pergi ke Hospital Putrajaya, bawa juga buku ni, and then bawa IC anak lah, of course. First kali pergi hospital sebenarnya untuk dapatkan appointment date je, bukannya terus jumpa doktor. Biasalah kalau hospital kerajaan ambil masa sikit. Untuk macam berdasarkan pengalaman saya tunggu 3 bulan untuk dapatkan the first slot, 5 bulan untuk dapatkan hearing test punya session. But it's okay, lama sikit, but then it's much cheaper. RM10 ke RM1, saya pun tak ingat which is which, but yang saya ingat saya akan bayar RM10 ataupun RM1. So basically that's it. Kat situlah bermulanya therapy session Mariam sampailah umur dia 3 tahun 6 bulan tak silap saya, ke 3 tahun 8 bulan macam tu. Dia dah discharge fully dari dua-dua therapy, alhamdulillah. Apa yang saya boleh share pada all the parents out there, kalau korang ada any doubts on your kids development, rasa macam ragu-ragu, anak aku ni kenapa lambat cakap, ataupun kenapa anak aku ni macam dia tak dengar apa aku cakap, something like that, pergi seek help. Pergi KK, minta referral letter, jumpa pada pakar yang betul supaya diorang boleh advise. It's okay kalau misal kata sebenarnya anak-anak korang tak ada masalah pun, doktor akan bagi tahu, doktor akan nasihatkan. You know, kita akan jadi lagi confident kalau orang yang arif dalam bidangnya bagi pendapat pada kita. Bukanlah kata kita tak boleh nak dengar langsung pendapat orang lain yang lebih berpengalaman, tidak. It's okay to get advice, tapi misal kata kalau still ada doubt dekat hati, rasa macam I think I should get some, you know, advice daripada orang yang lebih pakar, it's okay, pergi je kat KK, minta referral letter, jumpa doktor, doktor akan bagi tahu dekat you apa yang you patut buat next. So lagi satu, apa yang saya boleh cakap, kita lagi tahu anak kita, and setiap budak-budak dalam dunia ni berbeza. Ada budak advance, dia senang gila belajar semua benda. Ada budak memang a bit slower dan dia perlukan lebih banyak, you know, rangsangan ataupun motivation daripada parents, daripada adik-beradik ataupun sepupu. Ya sayang. So you don't have to be worried, it's okay. Get advice, get help from orang yang lebih pakar. So that's it. That is the end of our video. And insyaAllah moving forward, saya akan cuba kongsikan apa aktiviti-aktiviti yang Mariam buat after start therapy session. Ini saya ada beberapa list yang saya boleh tunjukkan sekarang. This is some, I don't know you guys can see this or not, but this is some of the activity that Mariam did before, and I've listed down. Ini untuk tunjuk kepada terapi untuk tahu behavior dia, berapa lama dia fokus, semua things like that lah. So macam apa saya cakap tadi, insyaAllah saya akan cuba sharekan beberapa aktiviti yang Mariam buat. And yup, that's it. Thank you for watching and bye.